Hai, assalamualaikum. Sekarang kita sedang bersiaran langsung di Bulatan Sultan Azlan Shah Merudaya Ipoh sempena pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang 2023. Yes, and as you all can see, peserta-peserta program 6,600 langkah perpaduan yang dah settle sebentar tadi tu dah settle lari. Betul. And orang tengah explore. Tengah cooling down lah. Tengah cooling down and tengah explore Carnival Kita Madani. So sekarang ni kita orang berada di hadapan booth PDRM. So yes, you all nak tahu tak apa yang best kat sini? Saya baru saja selesai. Benda, saya baru saja selesai urusan saya di sini. Sebab apa? Mendapat 50% diskaun saman. Maknanya nak bayar saman? Sini. Betul. So semua saman dapat diskaun 50%, 50%. Antaranya banyaklah saman-samannya. Tapi yang tak boleh korang, yang tak bolehnya, ada senarainya. Ada senarai. Okey, apa senarai dia? Yang tak boleh, yang tak boleh. Yang tak bolehnya, yang pertama kemalangan. Lepas tu saman NC. Non-compoundable. Betul. So, sama bicara mahkamah and all semua tak boleh nak. So, untuk you all tahu lebih lanjut, you all boleh terus datang sini and then beratur dekat situ. Tak ramai pun. Boleh je. Sekejap je dah settle ni. And kalau korang nak tahu all the list, apa yang sama boleh, sama tak boleh, just check out our social media Jabatan Penerangan Malaysia dan Merdeka 360. Betul. Kita nak tengok ke ada booth apa kat sana semua? Boleh, boleh. Tengok, boleh. Jom, boleh, jom. Kita. Boleh. Alright. So, selain daripada booth PDRM, kita ada... Kita ada lagi, ada jelah jualan-jualan juga di sini dan juga Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Negeri Perak dan betul. Kita ada Perak FM juga ada di sini, MCMC juga ada, MDEC juga ada dan yang paling penting Jabatan Penerangan sendiri punya booth adalah. Betul. So kalau you all nak tahu Jabatan Penerangan, KKM and all semua, kita ada buat macam-macam pameran. So kita ada pameran kesihatan, perkhidmatan kesihatan, kita boleh buat saringan kesihatan juga di booth KKM. Right. Banyak lagi aktiviti yang akan berlangsung selepas ini. And then kita akan menantikan program utama yang akan berlangsung sebentar lagi. Dan korang keep on update dengan kita orang punya media sosial, okay? You tahu tak Fauzi, I rasa apa yang menarik sekarang ni, kita ada booth RTM. So kalau you all rasa macam nak jadi artis ke apa ke, kat booth RTM, you all boleh buat uji bakat bintang RTM dan bintang klasik, okay? Wow, sama. Baru tahu lah. Saya pun baru tahu. So, okay. You nak pergi uji bakat ke? Boleh, cuba. Okay, so you all just datang sini, banyak benda yang boleh buat and semua booth available untuk you all. Belum terlambat, okay? Datang. Betul, datang. Bulatan Sultan Azlan Shah Merudaya Ipoh and stay tuned, kita akan keep you all updated. Okay.